Persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Kedah secara bersemuka dijadual berlangsung September ini. Menurut Menteri Besar Muhammad Sanusi Maknoor, tarikh persidangan akan dimaklumkan selepas mendapat perkenan Sultan Kedah Sultan Salahuddin Sultan Badlishah. Saya kena sembah maklum kepada memohon perkenan daripada Buah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan untuk baginda perkenan untuk diadakan pada tarikh sekian-sekian, baru saya boleh maklum bila tarikh sebenarnya sidang DUN. Sebelum tu tak boleh lah, saya habang atas bulan September insyaAllah. Paling awal, awal September lah bina? Paling awal minggu pertama, yang saya rasa selesa minggu kedua lah, tapi saya kena mohon perkenan Tuanku dulu. Beliau bercakap kepada media selepas meninjau pembukaan pusat pemberian vaksin PPV integrasi di Langkawi International Convention Center. Kali terakhir sidang DUN Kedah diadakan 15 hingga 19 November 2020 ketika Muhammad Sanusi membentangkan belanjawan Kedah 2021.